pelayan. Okey, macam ni. Yang kerja saya ni hanya part-time saja. Okey. Cik Ana kerja saja sebagai pelayan. Yang kerja ni hujung minggu boleh buat. Okey, kalau saya jualah kan. Apa yang saya dapat? Okey, macam ni Kak Ana. Kak Ana kalau buat ni. Tak ada tengok. Lima aja. Pocket money aja. Satu lagi, kalau Kak Ana boleh pandai-pandai, boleh kena tentang tempat nombor dah. Cepat naik. Tak payah fikir-fikir lah. Ikut je lah. Apa-apa, kotik nombor saya je lah.